Selepas jumpa Ahmad Zahid, Tengku Zafrul tegaskan fokusnya kini kembali bekerja. Pas persoal kemampuan SEB bayar balik suntikan dana 1.1 bilion daripada kerajaan. Pemberi maklumat habiskan hampir 11 jam di ibu pejabat SPRM untuk dirakam keterangan. Takyuddin Hassan berpandangan penyokong PAS bermastautin tetap akan pulang mengundi di tempat asal. Teresa balas Ibrahim, SPRM boleh mula siasat tanpa tunggu aduan rasmi. Dan Ismail Sabri tegaskan akan terus beri kerjasama dalam kes rasuah dihadapinya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextup Malaysia. Buat masa ini, kita telah buat engage dengan Datuk Sri Zahid dan pada masa yang sama, kita fokus balik pada kerja. Itu respon ahli majlis kerja tertinggi MKT UMNO, Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz yang mahu memberi fokus kembali bekerja seperti biasa. Ia susulan pertemuan beliau dengan Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi berkait hasrat untuk menyertai PKR. Beliau berkata demikian bagi mengulas kenyataan Ahmad Zahid kepadanya. Terdahulu Ahmad Zahid dilaporkan telah menasihati Tengku Zafrul agar tidak tergesa-gesa dalam membuat keputusan untuk menyertai PKR. Pada Disember tahun lalu, Presiden PKR Datuk Sri Anwar Ibrahim mengesahkan terdapat perbincangan awal dalam parti itu berhubung desas-desus penyertaan Tengku Zafrul. Meskipun Perdana Menteri telah menegaskan bahawa ia bukan bail out tetapi PAS masih mempersoalkan kemampuan Sapura Energy Berhad SEB untuk membayar semula suntikan dana 1.1 bilion daripada kerajaan. Menurut Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Shaari kenyataan Datuk Seri Anwar bercanggah dengan pendiriannya sebelum ini yang pernah mencadangkan audit forensik ke atas SEB ketika berdebat dengan bekas Perdana Menteri Najib Razak. Katanya, kerajaan juga menyatakan bahawa suntikan dana itu bukanlah dana hangus kerana ia berbentuk pinjaman yang boleh dibayar balik. Namun, realiti keuangan SEB membangkitkan persoalan besar tentang kebolehan syarikat itu untuk menunaikan janji pembayaran semula. Jika pelaburan itu benar-benar menguntungkan, mengapa pelabur swasta tidak berminat? Tiada minat daripada pelabur swasta menunjukkan tahap risiko yang sangat tinggi, tetapi kerajaan masih memilih untuk menanggung risiko tersebut menggunakan dana awam. Menurut Ahmad Fadli PAS tidak mempunyai halangan sekiranya langkah itu benar-benar diperlukan untuk sebuah syarikat yang mempunyai kepentingan strategik kepada industri minyak dan gas negara. Namun, beliau mempersoalkan perubahan pendirian Datuk Sri Anwar yang dahulu langtang mengkritik sebarang bentuk campur tangan kerajaan dalam menyelamatkan syarikat korporat pemberi maklumat yang mendedahkan klip video yang didakwa memaparkan penlibatan rasuah ahli politik Sabah menghabiskan hampir 11 jam di Ibu Pejabat SPRM di Putrajaya semalam. Menerusi laporan Malaysia Kini, ahli perniagaan berusia 36 tahun itu mula disiasat dari jam 10 pagi sehingga hampir 9 malam. Menurutnya, pegawai penyiasat memaklumkan bahawa temubual telah selesai berhubung sembilan video dan mesej WhatsApp yang didedahkan berhubung skandal rasuah Sabah. Terdahulu ahli perniagaan itu yang dikenali sebagai Albert telah disoal siasat selama lebih lima jam. Albert mendakwa bahawa dia merasuah beberapa adun termasuk Menteri Kanan Negeri sebagai pertukaran untuk lesen cari gali mineral. Pada Isnin, dia mengeluarkan video kesembilannya yang memaparkan Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah Kasim M Yahya Setiausaha agung PAS Takyuddin Hassan berpandangan, penyokong PAS yang bermastautin di Selangor tetap akan pulang mengundi di tempat asal mereka berdasarkan situasi sebelum ini, terutama di Kelantan. Katanya, PAS Selangor hanya boleh menyuarakan pendapat mereka tetapi bergantung kepada individu atau pengundi terbabit. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menjadi panel forum khas Bandaraya Islam di Madinah Ramadan di dataran warisan Stadium Sultan Muhammad IV. Ketika ditanya kemungkinan cadangan itu akan merampas pengundi dari negeri lain, kata Takyudin, masing-masing ada kepentingan sendiri untuk mendapatkan lebih ramai penyokong. Media sebelum ini melaporkan Pas Langor menyuarakan harapan supaya penyokong yang bermastautin di negeri itu dapat berdaftar sebagai pengundi di Selangor pada pilihan raya umum akan datang dalam usaha merampas pentadbiran kerajaan negeri daripada Pakatan Harapan Barisan Nasional PHBN. Ahli Parlimen Seputih Teresa menjawab persoalan Presiden Parti Bumi Putra Perkasa Malaysia Putra Ibrahim Ali dengan berkata, SPRM boleh memulakan siasatan tanpa perlu menunggu aduan rasmi. Teresa berkata demikian bagi membalas kritikan Ibrahim susulan Teresa tidak membuat laporan kepada SPRM mengenai bekas pegawainya yang didakwa terlibat dengan penyelewengan dana Pusat Khidmat. Dia berkata, ucapan parlimennya baru-baru ini menyeru SPRM untuk menyiasat bekas pembantunya atas dakwaan berkenaan sudah memadai. Ibrahim sebelum ini berkata, Teresa telah melanggar akta SPRM apabila dia gagal membawa kes itu kepada perhatian agensi anti rasuah itu. Baru-baru ini, dua bekas kaki tangan Teresa telah ditahan SPRM sebagai sebahagian daripada siasatan berhubung dakwaan rasuah dalam pembekalan papan pintar interaktif untuk beberapa sekolah di Kuala Lumpur. Bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob menegaskan bahawa beliau akan terus memberikan kerjasama kepada pihak berkuasa berhubung siasatan kes rasuah dan pengubahan wang haram yang dikaitkan dengannya sehingga siasatan selesai. Memetik laporan Sinar Harian, ahli Parlimen Bera itu meninggalkan ibu pejabat SPRM pada jam 3.13 petang selepas kira-kira 5 jam memberi keterangan dan disoal siasat oleh pegawai penyiasat Suruhanjaya berkenaan. Menurut sumber, beliau dijangka hadir semula ke SPRM Putrajaya hari ini bagi meneruskan rakaman percakapan. Terdahulu Ismail Sabri tiba di ibu pejabat SPRM pada jam 9.46 pagi dengan menaiki kenderaan jenis Audi berwarna hitam diiringi kenderaan peronda polis di Raja Malaysia PDRM. Beliau turut sempat melemparkan senyuman dan melambaikan tangan kepada pengamal media yang menunggu di pintu masuk SPRM sejak jam 8 pagi. Ismail Sabri kini disiasat di bawah Akta SPRM 2009 serta Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nesta Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.